Tak menang je Mat, balik lah benda ha. Ngantuk, balik tiga anak. Oh, kah. Macuk-macuk tegau nak. Jadi kan dah. Bi remote tak yang nak bi cicak bi sat. Oi ho. Menang kan? Oh, menang. Buat Saudi Arabia macam tu. Dia sambil main ke lagu no, oh, beraya-raya ke? Our favorite songs. We can stay up all night. Yeah, we'll show them we were right.